Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada Prof. Osman bin Mahyusof. Hari ini kami akan membentangkan cadangan pengurusan projek iaitu Allure Muslimah Gymnasium and Fitness. Nama syarikat ini dipersetujui oleh ahli-ahli kumpulan yang terlibat dalam perniagaan ini. Allure menampakkan tarikan wanita yang misteri dan menarik. Muslimah Gym and Fitness menampakkan pusat kecergasan ini dibina khususnya untuk wanita Muslimah sahaja. Allure Muslimah and Fitness ditubuhkan pada Disember 2016 bermodalkan sebanyak RM100,000. Ahli lembaga Allure Muslimah Gym and Fitness dianggotai oleh pengarah urusan iaitu Cik Farhida bin Muhammad Saad. Yang kedua ialah pengurus pemasaran iaitu Cik Nur Azimah binti Muhammad iaitu saya. Yang ketiga ialah pengurus sumber manusia ialah Nur Fatin Azwa bin Abdul Razak. Dan yang keempat ialah pengurus kewangan iaitu Cik Zayani Sazwani bin Zamrin binti Zamrin. Ini adalah carta organisasi pengurusan Allure Muslimah yang dianggotai oleh pengarah pengurusan dan khidmat pelanggan iaitu Cik Farah Diba yang beliau ditugaskan untuk mengurus pentadbiran gym ini dan mendapat maklum panas daripada pelanggan. Dan yang kedua ialah pengarah sumber manusia dan pelatih profesional iaitu Cik Nur Fatin Azwa yang mengurus tentang kebajikan pekerja dan memberi maklumat tentang aktiviti-aktiviti yang berlaku di dalam gym. Yang kedua ialah pengarah pemasaran dan peralatan iaitu saya Nur Azimah yang ditugaskan untuk mencipta idea baru untuk memperluaskan lagi pemasaran gym ini dan juga membuat iklan-iklan tentang promosi yang diadakan. Dan yang keempat ialah pengarah kewangan dan minibar iaitu Cik Zayani yang menguruskan bahagian kewangan keluar masuk kewangan di dalam gym. Seterusnya ialah polisi syarikat. Polisi ini telah ditetapkan oleh pihak pengurusan atasan yang berlandaskan visi, misi dan objektif syarikat. Ia sebagai panduan kepada budaya kerja, ciri-ciri perkhidmatan serta ketetapan tahap produktiviti, efisiensi dan kualiti. Polisi ini menyentuh tentang keselesaan pelanggan, pekerja dalam promosian dan maklumat syarikat. Selain itu, syarikat ini telah didaftarkan di bawah Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM dan selain itu pekerja di gym ini mempunyai KWSP dan juga Perteso. Okey, latar belakang syarikat. Okey. Ianya dibuka di Kompleks Beri Belah Johor Bahru City Center dan kompleks ini sangat dikenali. Secara tidak langsung, Allure Gym and Fitness akan dikenali ramai. Selain itu, ia mempunyai 4 orang pekerja wanita yang terlibat secara langsung dalam pembukaan gym ini. Dan 4 orang ini mempunyai kemahiran dan juga pengetahuan yang tersendiri untuk menjalankan pentadbirannya secara lebih sistematik. Selain itu, gym ini menyediakan kemudahan asas kepada pengguna untuk memenuhi kepuasan pengguna. Dan gym ini hanyalah memfokuskan kepada wanita Muslimah untuk hidup lebih sempurna dan juga kelihatan lebih bertenaga. Dan gym ini mempunyai potensi
setiap negeri kerana masih lagi berlaku kekurangan di kekurangan gimnasium untuk wanita muslimah. Dan elu muslimah gym and fitness ialah penyokong kepada pengusaha gym wanita muslimah yang mencetus idea dalam perniagaan berkonsepkan Islam. Assalamualaikum. Nama saya Fatima binti Masalah. Saya datang bermula daripada Minyak Masalah. Kami mendapat idea untuk menjalankan projek ini daripada meningkatkan kesedaran tentang gaya hidup sehat oleh masyarakat. Dan gimnasium-gimnasium konvensional telah banyak ditubuhkan di seluruh Malaysia. Namun begitu masih belum terdapat gimnasium yang dijalankan mengikut landasan syariah. Dan kami mengambil peluang ini untuk menubuhkan gimnasium yang sesuai bagi wanita muslimah untuk bersama-sama menjalankan gaya hidup sehat dengan selesa seperti orang lain. Misi bagi syarikat kami adalah untuk melahirkan wanita muslimah yang sihat, cerdas dan cerdas. Misi bagi syarikat kami adalah untuk memilih lokasi yang strategik supaya dapat diakses oleh ramai pelanggan kami. Selain itu, kami juga akan menyediakan pelatih profesional yang terlatih untuk para pelanggan untuk menolong para pelanggan menggunakan peralatan. Dan juga kami titik beratkan isu penjagaan aurat supaya mereka dapat beribadah dengan selesa. Kami juga menawarkan perkhidmatan yang selesa sesuai dengan zaman. Dan juga kami mengenakan harga yang berpatutan dengan pakej-pakej yang telah disediakan. Objektif bagi syarikat kami adalah untuk terutamanya menjana keuntungan. Selain itu, kami juga ingin menjadi pelopor kepada pengusaha-pengusaha lain supaya dapat menjalankan perniagaan yang juga mengikut syariah. Dan kami juga ingin melahirkan muslimah yang sihat, cerdas dan cerdas. Dan juga penjagaan aurat dan keselesaan para muslimah yang ditibat. Faedah bagi projek yang kami jalankan ini adalah pertamanya menjadikan kemudahan untuk bersukan bagi wanita muslimah. Selain itu, kami juga dapat memenuhi permintaan pasaran yang mana para wanita muslimah juga dapat menjalankan aktiviti yang dengan selesa dan juga menggalakkan gaya hidup sehat selain dapat meningkatkan pendapatan. Golongan yang kami sasarkan dalam projek ini adalah wanita muslimah daripada semua peringkat umur di seluruh kawasan Johor Bahru yang menginginkan keselesaan semasa menjalankan aktiviti. Dan tempat yang telah kami pilih adalah di Komplek Johor Bahru City Centre di mana ianya di tengah-tengah bandar Johor Bahru. Dan akses kepada tempat ini adalah sangat tinggi kerana pembinaan highway-highway dan juga jalan-jalan baru di seluruh Johor Bahru. Untuk kajian pasaran bagi projek ini sebanyak 45 orang orang kaji sendiri telah diedarkan melalui email dan juga melalui tempat-tempat awak. Dan dalam 45 responden tersebut, semuanya telah bersetuju dengan idea untuk mengadakan gymnasium yang mesra bagi wanita muslimah. Dan dalam hanya 66% wanita, responden wanita yang menjawab buat kaji sidik ini, dan hanya 76% sahaja yang berminat untuk melanggan keahlian kami. Kami juga telah menanyakan tentang lokasi strategi untuk menjalankan projek kami dan dalam banyak-banyak pilihan, 3 tempat telah menjadi jawapan majoriti daripada responden, iaitu di City Square, Johor Bahru City Centre dan juga Bandar Baru. Kami tidak memilih Bandar Baru kita kerana terdapat satu lagi gymnasium untuk golongan wanita
dan ia boleh menjadi pesaing. Dan juga di sisi saya terdapat satu lagi jenis konvensional yang juga boleh menjadi pesaing. Okay. Kemudahan-kemudahan yang diinginkan oleh responden, oleh kerana rasa bakal demografi responden kebanyakannya yang berkahwin atau tidak berkahwin, mereka lebih memilih peralatan peralatan yang sesuai bagi hubungan dan juga untuk anak-anak dan lain-lain. Dan strategi pemasaran kami menggunakan 4P iaitu produk, placement, price dan promotion. Produk barangan yang kami sediakan adalah perkhidmatan jenis ya, dan kami akan memberikan perkhidmatan yang paling selesa dan sesuai untuk digunakan oleh pelanggan kami. Placement, kami telah memilih tempat yang agak tersorok supaya privacy pelanggan dapat dijaga. Harga pula, kami telah menyediakan beberapa package untuk dipilih oleh pelanggan mengikut kesesuaian mereka. Dan juga promosi, kami akan melakukan iklan, kebahan dan juga PR, public relation. Dan ini adalah spesifikasi binaan kerja damai, iaitu 25 kaki kali 60 kaki dan suruhannya adalah 1,500 kaki. Dan ini adalah tempat untuk bersenang, tempat permainan kanak-kanak, kaunter dan minibar, tandas, locker, surau dan juga surau. Ini sebenarnya menerangkan unit peluang projek dan semua-semua yang diperlukan dalam melaksanakan projek di negeri ini. Okay, yang pertama, dalam pengumpulan projek, kita ada 5 peringkat utama untuk pelaksanaan projek ini. Okay, yang pertama ialah peringkat permulaan, yang kedua peringkat perancangan, pelaksanaan, pengawalan dan penutupan. Okay, saya akan terangkan satu-satu. Peringkat permulaan yang membujuk kepada matlamat dan jenis asal yang dirancang semasa dalam proses perancangan dalam projek kami. Okay, yang kedua perancangan, dalam peringkat ini kami akan mengenal pasti sumber dan tempoh masa yang ditetapkan untuk melaksanakan projek yang kami rancang. Yang ketiga, pelaksanaan kami di peringkat ini, kami akan bersiap sedia dengan risiko atau halangan ataupun masalah yang berlaku semasa projek sedang berlangsung. Yang keempat, peringkat pengawalan. Di peringkat ini kami akan cuba untuk menyelesaikan masalah atau memperbaiki sebarang halangan ataupun masalah yang timbul semasa semasa projek yang dijalankan. Okey, yang terakhir ialah peringkat penutupan. Di peringkat ini kita akan buat dan kami akan menutup operasi projek, operasi perjalanan projek. Kami akan menurai semua prosedur projek dan penilaian hasil akhir projek akan dilakukan. Okey, baiklah, saya akan menerangkan menyalahi 7 sumber peluang projek yang diperlukan dalam melaksanakan projek ini. Okey, 7 sumber tersebut ialah pekerja, dana, adatan, kemudahan, teknologi, barangan dan bekalan dan seterusnya maklumat. Ketujuh-tujuh elemen ini penting dalam sumber peluang projek kami. Okey, yang seterusnya, keperluan lain. Okey, keperluan lain seperti sumber manusia dan sumber kewangan. Okey, semua manusia dari sumber pekerja penting dalam pelaksanaan projek kami kerana tanpa pekerja, pembinaan seperti pembinaan bahagian organisasi kami tidak akan berjalan dengan baik. Dan yang seterusnya, sumber kewangan sangat penting dalam meneruskan pelaksanaan projek. Contohnya untuk aktiviti seharian, contohnya kita nak rolling modal, kalau berlaku apa-apa masalah ke apa, kita akan rujuk kepada sumber kewangan ni lah. Okey, yang ketiga, premis seperti yang rakan saya Kakak Hussein dah terangkan sebelum ni, kita dah pilih 2 lot bangunan dalam mall Johor Bahru Shopping Center. Dan kita membuat proses penyewaan dekat situ. Okey, yang seterusnya ialah informasi. Informasi ini merupakan sumber yang pentinglah dalam pelaksanaan projek ni sebab kita akan kumpul banyak informasi untuk
cari maklumat baru tentang perniagaan membuka Cik Museum ini. Dan sebenarnya pengurusan merupakan antara sumber yang penting juga dalam pelaksanaan projek ini. Kita akan merujuk kepada pengurusan ini melalui penjadualan projek, aktiviti projek yang kita buat. Okay, yang seterusnya ialah sistem pengawalan projek. Sistem pengawalan projek ini ada tiga objektif utama, iaitu yang pertama memastikan pelaksanaan, yang kedua mengesan sebarang perubahan, dan yang ketiga menilai kesan perubahan dan memperbaiki kelemahan. Yang seterusnya ialah sekarang apa yang dilihat ialah raja proses kawalan. Proses kawalan ini merujuk kepada kawalan yang kita, kaedah kawalan yang kita gunakan untuk membentuk piawaian dan untuk melaksanakan projek kita. Kalau anda tengok aliran yang dari membentuk piawaian dan melaksanakan aktiviti sehingga pencapaian prestasi ini menunjuk kepada proses kawalan yang kita gunakan untuk melaksanakan pelaksanaan projek kita. Okey, yang seterusnya. Okey, kaedah kawalan. Kita ada guna tiga kaedah kawalan dalam pelaksanaan projek kita. Pelaksanaan gymnasium ini yang pertama ialah kawalan awalan. Kawalan awalan ini digunakan atau dijalankan sebelum projek dimulakan. Kita akan kaji semula objektif dan matlamat kita untuk mencapai matlamat organisasi yang betul, dan sekiranya berlaku sebarang halangan atau masalah, tindakan akan diambil pada peringkat ini. Yang kedua, kawalan semasa. Kawalan semasa ini dijalankan ketika projek sedang berlangsung. Maknanya ketika projek pembinaan, contohnya kerja pembinaan, aktiviti dan banyak lagi sedang berlangsung, kita akan, bila ada masalah, kita akan buat tindakan pilihan atau kebetulan untuk menyelesaikan masalah itu. Dan kita juga akan cari jalan penyelesaian yang betul untuk menyemak semula kesalahan yang kita buat untuk selaras dengan matlamat dan objektif yang telah dirancang. Okey, yang seterusnya kawalan selepas. Kawalan selepas ini dijalankan setelah projek tamat, dan kita akan melakukan perbandingan hasil sama ada mencapai matlamat ataupun objektif yang telah dirancang sebelum ini. Okey, seterusnya saya akan terangkan jadual kerja projek dan aktiviti projek yang kami dah buat, dan kami telah pilih dua kaedah untuk menggambarkan turutan ataupun kronologi masa aktiviti kami, iaitu kami gunakan yang pertama catatan dan CPM ataupun BERT. Okey, catatan ni fungsi catatan ni untuk memantau progress projek dan aktiviti projek, dan juga melakukan penjadualan masa mengikut kronologi masa yang betul. Okey, yang CPM pula kita ada buat penjadualan, kita membantu dan mengkoordinasi aktiviti keseluruhan projek, dan kita akan gambarkan grafik itu melalui rajah yang dipakai. Okey, saya akan tunjukkan kepada anda rajah yang catatan yang akan dibuat. Okey, ini adalah catatan. Okey, ini senarai ini menunjukkan 19 cara aktiviti yang telah kami lakukan, dan kami telah melakukan perurutan masa melalui ini yang boleh dilihat kat sini. Okey, seterusnya. Okey, baiklah, ini merupakan kaedah CPM yang kita tinggal pada metode. Kita tengok dekat sini, kami telah melakukan pengiraan berdasarkan aktiviti dan jadual yang telah kami buat untuk dalam pelaksanaan projek kami, dan hasil keputusan adalah kami telah memerlukan 13 bulan masa dan tempoh masa untuk menyiapkan projek ini, dan ia hampir mendekati tempoh masa yang telah ditetapkan dalam perancangan asal projek kami. Saya memberikan sebagai guru raja dan menerangkan tentang pilihan kontingensi dekat kami, iaitu tentang pengurusan risiko perniagaan. Ini adalah gambar raja tentang macam mana kami, pihak kami mengurus risiko perniagaan, iaitu pada penggunaan kami dalam pengawalan projek. Kami akan
mencari mengenai pasti risiko tersebut yang akan bakal kami hadapi. Seterusnya kami akan menilai risiko tersebut untuk masa hadapan, dan seterusnya kami mengambil langkah bagaimana untuk mengurangkan risiko yang bakal kami hadapi. Seterusnya kami akan membuat pemantauan risiko terhadap yang akan muncul dengan sekian tiba-tiba ataupun selepas daripada perniagaan kami dijalankan. Seterusnya kami akan mengkaji bagaimana risiko itu terjadi dan mengambil langkah untuk mengatasi masalah risiko ini. Apabila risiko tadi telah dikenal pasti dalam proses pengawalan, pihak kami akan menilai berdasarkan kredit, iaitu kemungkinan risiko yang berlaku sebelum, semasa dan selepas perniagaan kami dijalankan. Seterusnya adalah daripada segi kesan daripada akibatnya, dan yang ketiga iaitu tahap kesediaan syarikat dalam menangani dan mengambil langkah untuk mengatasi risiko yang akan berlaku. Seterusnya adalah tentang risiko pada masa hadapan, iaitu selepas daripada pihak kami merekod dan mengkategorikan segala kemungkinan risiko yang akan berlaku, kami mendapati risiko pada masa akan datang, kemungkinan daripada persaingan, kewangan dan juga keselamatan. Okey, seterusnya adalah bahagian kewangan, iaitu kami terbagi kepada dua modal utama untuk membuka syarikat ini, iaitu pinjaman persendirian perkongsian antara empat orang ahli dan juga Majlis Amanah Rakyat. Iaitu daripada Majlis Amanah Rakyat MARA, kami hanya meminjam sebanyak RM20,000 sahaja, dan modal persendirian setiap ahli empat orang sebanyak RM20,000. Ini bermakna jumlah keseluruhan adalah RM100,000. Seterusnya, anggaran kos pembelanjaan, bajet permulaan projek kami adalah RM100,000 Malaysia, dan kos pelaksanaan projek permulaan adalah sebanyak RM80,000. Lebihan kos pelaksanaan projek pula selepas daripada ditolak ini sebanyak RM20,000. Anggaran perbelanjaan, kewangan kami mengikuti kos kos pengubahsuaian sebanyak RM20,000, kos perkhidmatan dan PDD sebanyak RM2,500, dan kos peralatan BIM sebanyak RM34,750, dan kos pentadbiran sebanyak RM12,750, dan jumlah keseluruhan adalah RM80,000. Perancangan masa hadapan jin kami, iaitu di mana apabila jin kami dah stabil dan mendapat keuntungan yang boleh pulangkan modal, kami akan mengajarkan klinik untuk melatih bakat-bakat baru sebagai jurulatih jin dari kalangan wanita muslimah lah, untuk mereka lebih selesa berinteraksi sesama mereka dan mereka mematuhi aspek tuntutan agama. Seterusnya, melakukan lebih banyak promosi dan menawarkan paket-paket yang menarik. Ini kerana tim kami meliputi semua peringkat umur, iaitu meliputi peringkat umur daripada bermula daripada usia 15 tahun dan ke atas. Dan kami juga akan menyediakan paket kemungkinan pakej keluarga dan juga pakej-pakej yang promosi yang akan ditawarkan pada masa akan datang. Seterusnya, buka cawangan gym muslimah yang mematuhi syariat Islam. Ini kerana kami yang pertama buka gimnasium yang muslimah ini, dan kami kemungkinan akan mengembangkan cawangan kami kepada seluruh negara di Malaysia ini. Seterusnya adalah menjadi franchise. Siapa yang membina untuk menjadi franchisee dalam syarikat kami, kami akan memberi bantuan daripada segi modal, iaitu separuh modal,
latihan dan nasihat berkaitan dengan jin tersebut serta bagaimana cara-cara untuk menggunakan peralatan mesin tersebut. Seterusnya berkaitan dengan promosi tadi, saya terlupa, maafkan saya. Kami ada buat promosi melalui media elektronik seperti Facebook, Instagram, Twitter. Anda semua boleh follow kami di Along Muslimah King and Fitness. Itu saja daripada saya. Seterusnya, badan yang sihat, pindah ke kelas. Terima kasih.